Baik, kita teruskan kuliah kita surah An-Nisa Ayat berapa surah An-Nisa? Ayat 12. Dah ya, dah sedia. Bismillahirrahmanirrahim. Surah An-Nisa ayat 12. Walakum, dan bagi kamu, nisfu, setengah, ma, apa yang, taroka, telah ia tinggalkan, azwajukum, oleh istri-istri kamu. Nak tahu isteri ke suami ke, tengok dhamir depannya. Kalau kum, ya, menunjukkan lelaki, artinya isteri. Kalau kunna, perempuan, mana suami. Sebab azwaju tu untuk lelaki dan perempuan, ya, dia gunakan jamak azwaju. Ya. Zaujun, zaujah, jamaknya azwaj. Jadi nak kenal dia lelaki ke perempuan, suami ataupun isteri, tengok pada dhamir. Di sini azwajukum artinya isteri-isteri kamu. Ya. Kalau suami-suami kamu macam mana? Azwajukunna, macam tu, kunna. Ya. Sebab dalam, ya, bahasa Arab dalam Quran pun dia tidak mengatakan zaujatun. Kalau untuk isteri, ya, dia tak menyebut zaujatun, zaujah. Dia sebut zaujun juga. Tinggal lagi tengok dhamir. Contohnya zaujuka. Kalau zaujuka mana isteri engkau. Kalau zaujuki, suami engkau. Macam tu. Dia gunakan bahasa suami juga. Ya, tinggal dhamir depan dia apa. Dhamir lelaki ke perempuan. Ya. Macam tu. Okey, teruskan in. Jika lam yakun, tidak ia ada, tidak ia ada, lahunna, bagi mereka, waladun, anak. Fa'in, maka jika, kana, adalah ia, lahunna, bagi mereka, waladun, anak, falakum, maka bagi kamu, ar-rubu, 1/4, ya, mimma, daripada apa yang, tarokna, telah meninggalkan mereka. Dhamir tu untuk perempuan, ya, tarokna. Na tu menunjukkan mereka perempuan. Ya. Kalau lelaki dia gunakan waw alif, taroku. Taroku. Tu untuk muzakkar. Tapi untuk muannas, tarokna. Kalau yang untuk kami, biasa untuk kami, dia gunakan alif. Tarokna, ada alif. Itu kami tu. Tapi kalau untuk mereka perempuan, dia gunakan nun ni. Ya, nun niswah. Ya, nun perempuan. Mim ba'di, daripada sesudah, wasiatin, wasiat, yusina,
mereka wasiatkan biha dengannya audain atau hutang. Walahunna dan bagi mereka, letak tanda pi ya, pi itu mana perempuan lah. Ar-rubu 1/4 mimma daripada apa yang taraktum telah meninggalkan kamu. In lam jika tidak yakun ia ada lakum bagi kamu waladun anak. Fa'in maka jika kana adalah ia lakum bagi kamu walad anak, falahunna maka bagi mereka, letak tanda pi ya, as-sumun 1/8 mimma daripada apa yang taraktum telah meninggalkan kamu. Mim ba'di daripada sesudah wasiatin wasiat tusuna kamu wasiatkan biha dengannya audain atau hutang. Wa'in dan jika kana adalah ia rajulun seorang lelaki yurasu ia diwarisi kalalah, tulis juga kalalah dulu, kalalah. Letak nota kat tepi, tidak mempunyai ibu bapa dan anak, letak nota tepi. Letak nota kat tepi, tidak mempunyai apa? Ibu bapa dan anak. Disebutlah kalalah. Boleh terjemahkan kalalah saja pun tak apa, ya. Tapi nota tu nak kena tahulah. Atau imra'atun seorang perempuan walahu dan baginya ahun ada saudara lelaki au ukhtun atau saudara perempuan. Fali kulli maka bagi tiap-tiap wahidin seorang minhuma daripada keduanya as-sudus 1/6. Fa'in maka jika kanu adalah mereka aksara
lebih banyak. Min zalika, daripada itu, fahum, maka mereka syuraka'u, bersekutu, fisulus, pada 1/3, mim ba'di, daripada sesudah wasiatin, wasiat, yusa, ia diwasiatkan, biha, dengannya, au dain, atau hutang, ghairu mudar, tidak membahayakan, wasiatan, wasiat, minallah, daripada Allah. Wallahu, dan Allah, alimun, amat mengetahui, halim, lagi amat penyantun, lagi amat penyantun. Baik, ulang semula. Panjang ayat ni, ya. Tapi ayat kalimah dia banyak berulang-ulang, ya. Berulang-ulang itu satu pelajaran. Yang tak suka mengulang, diulang-ulangkan, ya. Jadi cepat ingat, ya. Berapa kali berulang, ya. Tu, ya. Banyak berulang-ulang kalimah tu, ya. Okey, walakum, dan bagi kamu setengah Baik, sambung lagi ayat yang ke-13. Tilka, itu, ayat 13, ya. Tilka itu hududullah, batas-batas Allah. Waman, dan barang siapa yuti'illah, ia mentaati akan Allah, wa rasulahu, dan rasulnya, yudhilhu,
ia masukkan akannya jannatin, kebun-kebun surga, tajri, ia mengalir. Ini biasalah ya, ayat ni, min tahtiha, daripada bawahnya, al anharu, oleh sungai-sungai ya. Khalidina, orang-orang yang kekal. Isim fa'il, kena terjemah orang-orang yang ya, orang-orang yang kekal. Fiha, di dalamnya. Wazalika, dan itu al-fawzul azim, kejayaan yang amat besar ya. Ulang balik. Satu lagi. Waman, ayat 14 ya. Waman, dan barang siapa ya'si, ia mendurhakai Allah, akan Allah, wa rasulahu, dan rasulnya, wa yata'adda, dan ia melampaui hududahu, akan batas-batasnya. Yudhilhu, ia masukkan akannya naron, ke neraka. Khalidan, yang kekal. Fiha, di dalamnya. Walahu, dan baginya azabun muhin, azab yang menghinakan. Azab yang menghinakan. Baik, ulang. Baik, saya masuk dulu ya. Ayat yang ke-12 surah An-Nisa. Walakum nisfu ma taraka azwajukum, dan bagi kamu ya setengah apa yang ia tinggalkan oleh isteri-isteri kamu. Siapa yang meninggal ni? Dan bagi kamu setengah apa yang ia tinggalkan oleh isteri-isteri kamu. Siapa meninggal? Isteri. Jangan salah pula ya. Isteri ya. Isteri yang meninggal ya. Illam yakun lahunna walad, jika tidak ia ada baginya anak. Kalau si isteri itu tidak punya anak, maka suami tadi dapat setengah. Fa in kana lahunna walad, maka jika adalah ia bagi mereka walad, ada anak, falakum, maka bagi kamu ni suami, ar-rubu', 1/4 mimma tarokna, daripada apa yang telah mereka tinggalkan atau telah meninggalkan mereka. Mana ya, si suami akan dapat 1/4 ya,
Kalau si isteri punya anak, ini pun semua boleh dapat mimba diwasiatin, daripada sesudah wasiat yusina, mereka wasiatkan biha dengannya audain ataupun hutang. Setelah diselesaikan wasiatnya dan hutang, selebihnya tu baru boleh dapat seperempat tadi, ya. Kena selesaikan wasiatnya, ya. Wasiat-wasiat ni biasanya ialah wasiat-wasiat yang, ya, dia nak buat amal. Contohnya, tapi wasiat itu tidak melampaui, ya. Dia tak boleh melebihi 1/3 saja, ya, kalau nak berwasiat, ya. Kalau wasiat yang melampau tu, tu boleh dirubah, ya. Bang, kalau aku mati nanti rumah ni bagi bibik tu lah. Ya. Bagi bibik, bukan bibik nak bagi orang babang, tapi ya, rumah tu suruh bagi bibik, ya. Ini, ya, wasiat yang melampau, ya. Patutnya wasiat tu betul-betul, ya. Kalau aku meninggal, bibik tu ambil lah, bang. Tu tak apa. Tak boleh lebih 1/3, ya. Kena belah lah tu. Baik. Kemudian, ya, sebaliknya pula, ya. Ni sebaliknya pula. Walahunna, dan bagi mereka ni mana si isteri, ya, ar-rubu 1/4 mimma taraktum, daripada apa yang telah kamu tinggalkan. Kamu ni siapa? Suami. Kalau suami yang meninggal, isteri dapat 1/4, ya. Illam yakun lakum walad, jika tidak ia ada bagi kamu anak, mana si suami tidak meninggalkan anak, ya, si isteri tadi dapat 1/4. Fa in kana lakum walad, maka jika adalah ia bagi kamu ada anak, mana si suami punya ada anak, falahunna, maka bagi mereka si isteri tadi as-sumun 1/8 mimma taraktum, daripada apa yang telah kamu tinggalkan. Ini yang kadang setengah mereka kata Quran tak adil, ya, bagi perempuan sikit, lelaki lebih, ya. Kita jangan termasuk golongan ini, ya. Ini golongan ini, ya, golongan yang menentang Allah, ya. Kita jangan masuk situ, ya. Ini golongan yang sesat, ya. Jadi ini adalah hukum Allah, ya. Allah memberikan hukum yang adil, ya, ada hikmahnya di situ. Bukan maknanya sebagai orang lelaki beruntung, ya, kerana dapat lebih, ya. Jadi, ya, dan seorang lelaki juga tidak boleh berbangga demikian, sebab itu adalah ketentuan Allah ataupun hukum Allah, demikian, ya. Kita sami'na wa ata'na, kita dengar dan kita taat, ya, itu yang betul, ya. Si isteri tadi, dia akan dapat bahagian 1/8 jika ada anak. Kalau tak ada anak, berapa? 1/4. Itu pun semuanya mimba diwasiatin tusu nabiha audain, daripada sesudah wasiat kamu wasiatkan dengannya ataupun hutang. Sesudah si suami, wasiat si suami dilaksanakan ataupun hutangnya diselesaikan, ya, baru si isteri tadi berdapat 1/4 atau 1/8 jika ada anak. In kana rajulun, dan jika adalah ia seorang lelaki, yurasu kalalah aw imra'atun, ya, ia diwarisi, ya, kalalah ataupun seorang perempuan. Macam mana bahasa ni? Bahasa ni maknanya seorang lelaki ataupun seorang perempuan. Tapi dia ni, ya, kalalah, mana dia tidak punya ibu bapa dan anak, ya. Tapi dia punya saudara, mana dia ada adik-beradik. Dia ni banyak duit, banyak harta, tapi dia tak kahwin, ya. Mana dia ada harta tapi dia tak ada anak, ya, mak bapak pun tak ada. Walau ahun, dan baginya ada saudara lelaki, adik-beradiknya lah. Au uhtun, atau saudara perempuan, ya. Si mati ni punya harta, dia hanya ada adik-beradik sahaja. Itu disebut apa? Kalalah, ya, sebatang kara, ya. Tapi dia punya harta.
maka falikulli wahidin, maka bagi tiap-tiap seorang minhuma daripada keduanya as-sudus, 1/6. Ya, dia dapat 1/6. Artinya lelaki ataupun dia ada adik-beradik lelaki seorang, perempuan seorang. Ya, maka dia dapat 1/6. Ya. Sama. Fa in kanu aksara min zalika, maka jika adalah mereka lebih banyak min zalika daripada itu, mana adik-beradiknya ramai, 8 orang, wa hum suraka'u fi sulus, maka mereka bersekutu pada 1/3 kalau ramailah. Mim ba'di wasiyatin yusabiha audain, daripada sesudah wasiat ia diwasiatkan dengannya audain ataupun hutang, mana semuanya itu hendaklah diselesaikan hutang-hutangnya dan juga kalau dia ada berwasiat. Ya, jadi wasiatnya juga kena selesaikan. Ghairu mudar, ia tidak membahayakan. Ya, bukan membahayakan. Ya. Wasiatan minallah, wasiat daripada Allah. Wallahu alimun hakim, dan Allah amat mengetahui lagi apa? Amat bijaksana. Diterangkan dalam satu hadis riwayat Imam Ahmad, ya, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya, ya, innar rajula la ya'malu bi amalin ahlil khair sab'ina sanah fa iza awsa hafa fi wasiyati fa yuhtamu lahu bi syarrin amali fa yadkhulun nar. Wa innar rajula ya'malu bi amali ahli syarr sab'ina sanah fa ya'dilu fi wasiyatihi fa yuhtamu lahu bi khairin amali fa yadkhulul jannah. Apa maknanya? Maknanya, ya, sesungguhnya, ya, seseorang yang telah melakukan atau telah beramal kebaikan sebanyak sab'ina sanah, 70 tahun dia beramal kebaikan, ya, dah 70 tahun, tetapi ia berwasiat lalu zalim dalam wasiatnya. Dia berlaku zalim dalam wasiatnya, lalu ia menutup usianya dengan keburukan amalnya sehingga ia dimasukkan ke dalam neraka, padahal 70 tahun dia sudah buat kebaikan. Ya. Wa inna rajula, dan sesungguhnya, ya, ada orang, ya, seorang yang melakukan amal selama amal keburukan selama 70 tahun juga, lalu ia adil dalam wasiatnya dan meninggalkan dengan kebaikan amalnya sehingga ia dimasukkan dalam surga. Jadi ujian tak ujian akhir hayat. Ujian kadang akhir hayat itu sebagai penentu, ya, kepada ahli surga ataupun ahli neraka. Karena punca sikit tu dah jadi ahli neraka. Ya. Maknanya biasanya berlaku zalim dalam wasiat ni, maknanya si waris langsung tak dapat bahagian. Senyap-senyap rumah, tanah, semua dah nama bibi. Ya. Ya, habis, ya. Semua dah nama dia. Macam mana? Zalim lah tu, ya. Sehingga si anak siapa tak dapat bahagian, ya. Itu berlaku zalim. Ya, walaupun dah 70 tahun dia sudah beramal kebaikan. Tu bahaya dia. Kalau aku katalah dari Ustaz kata tu, kalau dia tu kalau lah dia lelaki 1/6, perempuan 1/6. Tapi kalau perempuan ni ramai, lelaki ni seorang. Sama. Dia sama. Lelaki tu dapat 1/6. Sama. Dia seorang-seorang dapat 1/6. Tak, sama kan bersekutu. Tadi kan bersekutu. 1/3 bersekutu. Perempuan ni 1/3. Sama. Kalau ramai-ramai sama. Lelaki perempuan sama. Kecuali tadi seorang-seorang tadi, tu dapatlah 1/6, ya. Yang 2/3 lagi tu di mana, Ustaz? Itu adalah hak baitul mal, semua ada. Ya. Ya. Kalau terlampau banyak harta, pergilah jabatan agama sana. Ya, bagi harta sana, ya. Sini tak cukup masa nak mengajar faraid. Sini yang ada harta sikit je boleh bagi. Harta banyak tak dapat nak bagi. Jadi
dia dah 2/3. 1/3 tu pergi batu mal. Walaupun harta tu sikit lah. Dia ada bahagian batu malnya ada. Ya. Walaupun sikit dia tak boleh bagi tu. Itu memanglah hak. Ya, itu dikatakan faraid. Ya. Tapi kalau dibagi awal sebelum mati, itu tidak termasuk faraid. Itu kena persetujuan samalah. Itu dah hibah. Mana dibagi sebelum mati, ya. Itu hibah. Mana hibah tadi mesti, ya, persetujuan sama. Ya. Dia overrule rakyat. Sama ada pembahagian dulu tu mengikut faraid atau persetujuan nak bagi sama, itu ikut persetujuan lah. Ya. Macam tu. Kalau bapak dia ada harta, ialah sikit lah campur harta pun, anak-anak dah berjaya semua kat bandar mereka. Pun tapi bapak dia pergi buat hibah, pulang ke bapak dia lah. Ya. Pasal anak dia tak menentu kan. Anak ni nak bagi berapa tu pulang lupa. Apa yang perlu tu juga. Kalau dikatakan sebagai pusaka sikit banyak waris mesti ada terlibat. Ini hibah hidup lagi. Kalau hibah hidup lagi, si anak-anak setuju tak apalah. Ya. Mesti dia kena bagi tahu anak-anak. Ya, kalau nak hibah tadi. Ya. Mana si anak-anak tak nak pandang lah dusun tu. Ya. Maka si bapa ni hibahkan pada anak yatim contohnya, setuju anak-anak tu. Okey. Tak ada salahnya. Ya. Baik, saya mak semula. Tilka hududullahi, itu adalah batas-batas Allah. Besok kalau orang katanya hudud tu apa? Hudud tu batas, ya, batas-batas Allah atau undang-undang Allah. Kalau satu sebut had, jamaknya hudud, ya. Kalau satu had, jamaknya apa? Hudud. Wa may yuti'illah wa rasulah, dan barang siapa yang mentaati akan Allah dan Rasulnya, yudkhilhu jannatin tajri min tahtihal anhar, ia masukkan akannya ke kebun-kebun syurga yang mengalir daripada bawahnya oleh sungai-sungai, khalidina fiha, orang-orang yang kekal di dalamnya, di dalam syurga. Wazalikal fawzul azim, dan itulah kejayaan yang amat besar. Wa may ya'sillah, sebaliknya pula, dan barang siapa yang mendurhakai akan Allah wa rasulah dan rasulnya, wa yata'adda hududahu, dan ia melampaui akan batas-batasnya, yudkhilhu naron, ia masukkan akannya ke neraka, khalidan fiha, kekal di dalamnya, ya, walahu azabu muhin, dan baginya azab yang menghinakan. Ya, jadi ya, undang-undang atau hudud tadi, batas-batas itu adalah daripada Allah. Jadi jangan kita melampaui daripadanya, ya. Baik, kita semak semula tak banyak pelajaran tata bahasa di dalam, ya, ayat ini. Ya, tapi kita tengok contoh kita ambil dulu daripada ayat 13 dulu. 13-14 dulu, ya. 13-14 tu, tilka hududullahi, itu batas-batas Allah. Jadi batas-batas Allah tu, itu kedudukan isim dengan isim, namanya mudhaf ilaihi. Ya. Biasa yang baris bawah ni mudhaf ilaihi ataupun majrur. Kalau ada huruf jar, dia majrur. Tapi kalau tak ada huruf jar, dia isim dengan isim, hukumnya mudhaf ilaihi. Yang pertama namanya mudhaf, yang kedua apa? Mudhaf ilaihi. Sebab itu Allah itu baris bawah. Tak boleh hududullahu, tak boleh. Ya. Hududullahi. Wa may yuti'illah, wa may yuti', man adalah huruf jazam dan syarat. Bila datang huruf jazam dan syarat, dia ada jawab, ya, kita kena cari jawab dia, ya. Tapi sebelum tu cuba kita sebut huruf jazam dan syarat, boleh ingat tak? In maman, mahma, izma, ayun mata, ayana, aina, anna, haisuma, kaifama. Semua peranan dia mempunyai jawab, ya. Sebelum kita mencari jawabnya, ya, kita tengok kedudukan yuti. Yuti ini asalnya mati, yuti. Apa?
Yuti disebabkan oleh huruf jazam dan syarat ni. Jadi fi'il mudhari ini hukumnya majzum, yuti. Tapi tak mati pun, yuti illah tak mati pun. Sebab nak sambung dengan alif lam depan tu, ya. Jadi kalau kita baca wa may yuti Allah, kan sangkut bacaan tu. Jadi untuk meringankan bunyi, maka dibariskanlah bawah yuti illah, kan ringan, ya. Kalau tak dia berat bunyinya, istighal, jadinya istighal berat, ya, jadi yuti, tu berat, ya. Jadi yuti illah. Tapi bukan maknanya baris bawah itu, ya, sebagai hukum kepada majzum tu, bukan. Baris bawah tu saja diletak untuk meringankan bunyi, ya, untuk meringankan bunyi. Hukum dia tetap majzum, iaitu yuti. Hukum dia tetap yuti, ya. Atau yuti'u, ya, dia hilang ya dengan ain tu berbaris mati, ya. Asalnya ada ya tu, yuti'i, yuti'i ada ya tu, ya tu dibuang, ya, di tengah tu dibuang ya, tinggal ain tu dimatikan, yuti. Jadi apa hukum sekarang fi'il mudhari ni? Fi'il mudhari majzum bisukun, macam tu. Ulang balik, yuti fi'il mudhari majzum bisukun, fa'il huwa mustatir. Huwa tu pada ya tu, yuti, itu, ya, dia punya fa'ilnya huwa mustatir, ya. Maf'ulnya mana? Allah tu maf'ul bih. Apa tandanya? Mansub tu fathah, ya, baris atas. Yuti illaha. Sebab itu dalam menterjemah maf'ul bih, kita kena letak tambahan akan. Barang siapa ia mentaati akan Allah, itu jadi maf'ul bih tu, ya. Sebab itu kalau harfiah tu cermat, kita faham kedudukan oleh dan akan. Itu memang cermatlah, tahulah dia mana fa'ilnya, mana maf'ulnya, ya. Kalau oleh fa'il, kalau akan atau maf'ul. Kadang sesuai kepada, ya. Baik, wa rasulahu, rasulah tu pun baris atas, rasulah. Apa sebab? Sebab waw tu namanya ataf. Waw tu apa? Ataf. Jadi rasulah maktuf. Rasulah tu maktuf. Itu peranan huruf ataf, dia menyambungkan, ya, kalimah yang sama. Sama dia punya barisnya. Allah wa rasulah, macam tu, ya. Baik, wa tu huruf ataf. Cuba sebut huruf ataf sama-sama. Wa fa summa au am imma bala lakin hatta. Ulang. Wa fa summa au am imma bala lakin hatta. Jadi wa tu huruf ataf, rasulah maktuf. Jadi kita kena sebut satu lagi, maktuf alaihi, yang diikut. Mana maktuf alaihi? Allah. Kita kena pandang belakang. Jadi wa tu ataf, lagi rasulah maktuf. Mana maktuf alaihi yang diikut? Allah. Itu Allah, maktuf alaihi, ya. Macam tu. Rasulahu, tu jadi mudhaf dan mudhaf ilaihi, rasulnya, ya. Baik, yudhilhu. Kenapa yudhil mati? Kenapa dia mati yudhil tu? Ya. Jawab syarat. Ya, jawab syarat. Mana jawabnya? Jawab apa? Mana soalnya? Man tadi, ya. Yudhil tu jadi jawab. Selalu jawab kan ada fa. Selalu jawab kan ada fa. Ni kenapa tak ada fa? Sama. Sebab sama. Mudhari, soalannya mudhari, jawapannya mudhari, ya. Soalannya tadi yuti, mudhari, ya. Kemudian jawapannya yudhil pun mudhari. Bila mudhari dengan mudhari sesuai,
Ya, bila sesuai tak perlu kepada fa. Fa ni diletak bila tak sesuai. Contohnya soalannya mudhari', jawapannya madi. Jadi tak sesuai. Bila tak sesuai letak fa. Ya. Jadi yudhil ialah jawab. Kemudian hu jadi apa? Yudhil hu tu jadi apa? Tak, jadi maf'ulun bi. Mudhaf ilaih kan isim dengan isim. Ia masukkan akannya. Ya. Tajri asalnya tajriyu. Sebab dia mu'tal akhir, kita tak perlu bunyikan huruf mu'tal tu, jadi tajri saja. Ya, dalam hukum dia tetap fi'il mudhari' marfu' lagi bid dhammah. Nampak tak dhammahnya? Nampak dhammahnya tak? Tak. Bila tak disebut muqaddarah. Ya. Ulang, tajri fi'il mudhari' marfu' bid dhammah muqaddarah. Kalau kita takdirkan, muqaddarah tu ditakdirkan. Kalau kita takdirkan ada barisnya pada ya itulah tajriyu. Tapi oleh kerana mu'tal akhir, kita tak perlu dibariskan dia. Ya, jadi tajri saja. Ya. Kemudian ada fa'ilnya. Fa'ilnya al-anharu. Nampak depan tu? Al-anharu tu oleh sungai-sungai. Itu dia punya fa'il kepada tajri. Yang mengalir apa? Sungai-sungai itulah yang mengalir tu, ya. Sungai-sungai, ya. Kenapa anharu tu jauh daripada tajri? Apa sebab? Huruf jar dulu. Bila ada huruf jar, ya, maka ya fa'il tu ditinggalkan, ya, didahului oleh jar majrur dulu. Jadi min tu huruf jar, tahti majrur. Tahti jadi apa lagi? Mudhaf. Hatu mudhaf ilaihi. Ya, daripada bawahnya. Kalau susunan yang betul dalam nahu, terjemahan betul mengikut nahu, bunyinya tajri lagi al-anharu min tahtiha. Cuba terjemahkan. Ia mengalir oleh sungai-sungai daripada bawahnya. Itu yang betul. Macam tu, ya. Itu mengikut nahu, ya. Tapi tak boleh Arabnya kita susun macam tu, ya. Itu dah agama sesat pula nanti, ya. Jadi songsang pula, ya. Tapi ya, itulah kedudukan nahu. Ya, nahu ni jar majrur dia mengambil tempat dulu. Khalidina fiha, khalidin ni keadaan orang yang kekal ni, ini hal namanya. Dia jadi hal keadaan. Fiha ni jar majrur, tapi ha tu mabni sebab dhamir. Zalikal fauzul azim, ya. Kalau kedudukan zalikal fauzul azim ni boleh dikatakan ya, zalikatu mubtada, al fauzul azim tu khobar, ya. Jadi mubtada tu subjek atau perkara, kemudian al fauzul azim tu khobar, dia cerita, ya. Sebab itu fauzu baik depan, azim naat mengikut. Al azim tu baris depan juga, dia mengikut mana? Fauzu. Itu namanya naat, ya. Ingat ya, kalau tak ada waw atof, dia jadi naat. Jadi kalau naat ada man'ud, ya. Al-azimu kita katakan naat. Jadi mana man'udnya? Man'ud tu yang diikut. Al-fauzu itulah, ya. Itu man'ud. Baik, sambung lagi. Wa may ya'si. Wa man di sini dan barang siapa. Di sini juga huruf jazam dan syarat. Huruf jazam dan syarat dia ada jawab. Nanti cari jawapannya. Sekarang kita bincangkan ya'si. Ya'si ni fi'il mudhari' madzum. Sebab datang man. Man tu huruf jazam dan syarat. Jadi ya'si apa? Fi'il mudhari' apa? Madzum. Apa tanda jazamnya? Siapa tahu tanda jazamnya apa? Ya'si ni, ya. Sukun.
Ha. Dibariskan pasal nak sambung dengan Allah. Macam yutik tadilah. Kalau yutik boleh kita katakan yutik. Kalau ya'si mana matinya? Sebenarnya tanda madzumnya ialah hasful akhir. Buang huruf mu'tal akhir dia. Hasful akhir. Hasful akhir ni buang huruf akhirnya. Apa huruf akhirnya? Ya tu kena buang sebab dia mu'tal akhir. Huruf mu'tal. Tahu tak huruf mu'tal tu apa dia huruf mu'tal? Alif, waw, ya. Kalau ada alif, waw, ya, kalau datang huruf jazam ni kena buang. Itu undang-undang dia. Ya. Undang-undang nahwu Arab ni, huruf mu'tal ni kalau datang huruf jazam kena buang huruf tu. Ya. Mu'tal tu maknanya apa? Sakit. Kalau tak dibuang lagi sakit. Kan? Menular yang lain. Tu buang saja. Sebab itu kena buang. Bila datang huruf jazam kena buang. Ya. Buang ya dia. Asalnya sod ya mati bawah si, macam tu. Jadi ya si. Jadi ya tu dibuang. Ya. Sebab datang huruf jazam dan syarat. Okey, Allah jadi apa? Maf'ulun bi. Okey, dah ada maf'ulun bi, mana fa'ilnya? Fa'il pembuat di mana? Huwa pada ya tu, ya. Ya, dia punya fa'ilnya huwa mustatir. Sama dengan tadi, wa rasulah, wa apa? Ataf, rasulah, ma'tuf, mana ma'tuf alaihi? Allah. Rasulah jadi apa? Mudhaf, mudhaf ilaihi. Wa yata'adda, ya. Wa yata'adda, wa tu ataf, yata'adda ma'tuf, ya. Dia ni ma'tuf ikut ya'si. Ya'si tu dia madzum. Jadi ya ta'adda, apa yang hilang di sini? Ya ta'adda. Alif maksurah tu lah. Ya ta'adda ada ya bingkuk, apa alif bingkuk. Itu nama alif maksurah. Alif maksurah tu itu yang dibuang. Asalnya ada dal ya. Tapi ya tu bukan ya, ya. Ya tu namanya alif maksurah. Tapi tulisannya bentuk ya lah. Nanti tak tahu pula bentuknya ya tu. Ya, dia hilang. Jadi asalnya ya ta'adda yu, macam tu. Ya ta'adda'u. Kemudian hududa jadi apa? Maf'ulun bi kepada ya ta'adda. Ia melampaui akan batas-batasnya. Ya, batas-batasnya tu mudhaf dan mudhaf ilahi. Yudhil, kenapa mati? Jawab mana? Jawab man ya'si tadi, man tadi. Ini jawapannya yudhil. Dia jawab. Kenapa tak disambut fa? Sebab sesuai. Jawapannya sebab sesuai. Sesuai itu mana fi'il mudhari' dengan mudhari' sama, atau sesuai tak perlu kepada fa. Ya, yudhilhu naron. Naron jadi apa? Maf'ulun bi. Holidan jadi apa? Na'at. Mana man'utnya? Naron. Dia ikut naron. Fiha jar majrur. Walahu azabun muhin. Muhin jadi apa? Na'at kepada mana? Azabun. Ya. Okey, kita balik kepada ayat yang ke-12 pula. Yang ke-12, Walakum nisfu ma taraka. Taraka ni fi'il madi, ya. Fi'il madi. Kalau fi'il madi kita kena sebut fi'il madi mabni lagi bil fathah. Lagi sekali, taraka fi'il madi mabni bil fathah. Mana fa'ilnya? Azwaju. Azwaju tu fa'ilnya. Sebab itu azwaju bari depan, dia jadi fa'il.
telah meninggalkan ia oleh isteri-isteri. Tapi azwaju. Kemudian azwaju jadi apa lagi? Mudhaf mudhaf ilaihi, ya. Cuba kita biasa-biasakan menukarkan domir, ya. Contohnya kita jumpa sekarang lakum, ya, muzakkar. Kalau muannas lakunna. Kalau taroka tarokat. Mana pula taroki pula? Ya, ka tu ka asal, bukan ka domir. Ya, kalau tak ada ka jadi taro, engkau lihat. Engkau lihat jadinya. Ya, azwajukum kalau muannas azwajukunna. Macam tu kena biasakan, ya. Sebab sini ada dhamir-dhamir muzakkar muannas ni. In lam yakun. Yakun, kenapa yakun mati? Sebab lam tu huruf apa? Jazam. Macam kita baca lam yalid walam yulad walam yakun. Lam yakun, kufuwan ahad, kan? Jadi sekarang ni yakun fi'il mudhari madzum bisukun, ya. Yakun ni daripada kana, ya. Jadi kalau kana ada isim kana, tak boleh sebut fa'il. Yakun daripada kana. Jadi kana ada isim kana. Mana isim kananya? Ya, waladun. Isim kana marfu, waladun. Jumpa tak waladun? Jadi lam yakun waladun lahunna. Macam tu. Jika tidak ia ada anak bagi mereka. Macam tu. Jadi mana isim kananya? Waladun. Isim kananya tu waladun tu. Sebab lahunna jar majrur. Lahunna apa? Jar majrur. Dia mengambil tempat dulu. Itu ingatkan. Yang mengambil tempat dulu ada dua. Satu jar majrur, yang kedua mudhaf ilaihi, ya. Selalu dia mengambil tempat dulu. Baik, lahunna muzakkar ke muannas? Kalau muzakkar lahum. Mulalah lupa dhamir tu, ya. Dapat majrur, lupa pula dhamir dah, ya. Ya. Lahunna kalau muzakkar lahum, ya. Baik. Fa in kana lahunna walad. In kana tu. Kana ada isim apa? Isim kana. Jadi kana kita kena sebut dulu. Kana fi'il madi mabni bil fathah. Ulang balik. Kana fi'il madi mabni bil fathah. Mana isim kana? Macam tadi. Waladun. Waladun tu. Apa sebab waladun diletak kemudian? Sebab ada jar lahunna tu. Lahunna. Jadi kana waladun lahunna. Macam tu. Ya. Jadi waladun tu isim kana, ya. Baik, sambung lagi. Walad falakum. Lakum. Kalau muannas apa lakum? Lakunna. Mimma tarokna. Tarokna ni muannas ke muzakkar? Muannas. Kalau muzakkar? Taroku. Taroku. Mereka waw. Taroku. Waw alif. Ada alif. Waw alif. Tarokab waw alif. Taroku, ya. Kalau perempuan tarokna. Mim ba'di wasiyatin. Min huruf apa? Jar. Ba'di majrur. Ba'di jadi apa? Mudhaf. Wasiyatin mudhaf ilaihi. Sebab itu wasiyatin di baris kasrah, ya. Sebab dia yang terakhir, maka dia jadi mudhaf ilaihi, ya. Yusina. Muannas ke muzakkar? Muannas ke muzakkar? Yusina. Muannas apa? Muannas mereka, ya.
Kalau muzakkar kalau muzakkar yusuna. Waw nun ujung. Untuk lelaki, untuk muzakkar kalau mudhari mesti ada waw nun. Yusuna. Ini untuk muannas, ya. Yusina mana mereka wasiatkan, atau muannas. Kalau muzakkar apa? Yusuna biha audain ataupun hutang. Walahunna. Nanti biha. Biha kalau ini muzakkar ke muannas biha. Kalau muzakkar ada lagi bihu lagi, bihi. Tak ada bihu. Ya, bihi, ya. Ya. Walahunna rubu, lahunna muzakkar muannas lahunna. Kalau muzakkar lahum. Mimma taraktum muzakkar ke muannas taraktum. Muzakkar kalau muannas taraktunna tunna, lelaki tunna. Baik, ini boleh di-i'rabkan. Taraktum fi'il madi mabni lagi bi apa? Bisukun. Ulang balik. Taraktum fi'il madi mabni bisukun. Tum fa'il. Tum itulah fa'ilnya. Ya. In lam yakun walad, ya, in lam yakun. Yakun kenapa mati? Sebab lam. Jadi yakun apa hukum? Madzum, fi'il mudhari madzum bisukun. Mana isim kana? Waladun, depan itu waladun, sebab diselangi oleh lakum jar majrur. Fa in kana lakum, fa in kana fi'il apa? Madi. Apa mudhari kana? Yakunu. Kana yakunu. Macam mana i'rab dia kana sini? Kana fi'il madi mabni bil fathah. Isim kana waladun. Sama juga waladun, sebab diselangi oleh huruf jar, lakum jar majrur. Falahunna. Muannas ke muzakkar? Kalau muzakkar falahum, ya. Mimma depannya mimma taraktum. Muzakkar muannas? Muzakkar. Kalau muannas taraktunna. Kalau seorang taroka. Kalau seorang taroka, ya. Ini taraktum ramai, ya. Taraktum, taroka. Macam mana i'rab dia? Taraktum fi'il madi mabni bisukun. Tum fa'il. Mim ba'di wasiyatin. I'rabnya macam tadi. Min apa? Huruf jar, ba'di majrur. Ba'di jadi apa lagi? Mudhaf, wasiyatin mudhaf ilaihi. Tusuna muzakkar ke muannas? Fi'il mudhari ni muzakkar ke muannas? Kalau muannas tusina. Tadi kita jumpa yusina. Ini tukar jadi tusina, ya. Ini namanya fi'il mudhari marfu lagi subutun nun. Macam mana? Fi'il mudhari marfu subutun nun. Al waw fa'il, ya. Biha muannas ke muzakkar? Kalau muzakkar bihi. Ada bihu lagi. Bihi, ya. Audain wa in kana, depannya kana. Mudhari'nya apa? Yakunu. Kana yakunu. Macam mana i'rab kana? Fi'il madi mabni
bil fathah. Mana isim kananya? Rajulun. Rajulun tu isim kana. Nah, ini sebab tadi dahului huruf jar. Sebab itu dia rajulun terus kana rajulun, ya. Yurasu fi'il apa? Fi'il mudhari' majhul. Majhul, ia diwariskan, ya. Jadi yurasu, ya. Dia punya kalau majhul dia berkendakan naib fa'il, ya. Bukan fa'il. Jadi naib fa'ilnya huwa. Huwa mustatir tu, ya. Mabni ke? Mabni ke? Dia tak mabni, ya. Tak mabni Tak, dia boleh mati yuros. Dia boleh mati lam yuros kalau datang huruf jazam. Lam yuros, dia boleh mati, ya. Jadi dia tak mabni. Bukan mabni. Bukan mabni. Bukan. Kalau madi nanti mabni, ya. Yang ini mudhari' ni tak mabni. Baik. Au kalalatan tadi au imra'atun tu. Nak kenalkan au imra'atun tu. Au atof imra'atun ma'tuf apa? Baik, saya nak tanya mana ma'tuf alaihi? Siapa yang boleh nampak ni? Siapa dapat boleh balik dulu. Ya, rajulun. Nak balik-baliklah. Ya. Kita kena tengok baris, ya. Kalau kalalatan kan baris atas. Yang ni imra'atun, ya. Jadi balik kepada yang sama baris, rajulun. Sebab itu kalau kita faham macam ni, wa in kana rajulun au awim ra'atun yurasu kalalatan. Macam tu, ya. Seorang lelaki atau seorang perempuan ia diwariskan akan kalalah, ya. Kalalah tadi. Walahu ahun ni muzakkar ke muannas? Muzakkar. Kalau muannas? Kalau ahun muzakkar, kalau muannas? Dah ada depan dia tu, uhtun saja. Kan depannya ada tu uhtun tu. Itu muannas lah tu, ya. Ada depan dia, ya. Kalau macam ni senang. Uhtun tu au tu atof, uhtun tu apa? Ma'tuf alaihi ahun. Berdekatan macam tu, ya. Ma'tuf alaihi itu mana yang diikut atasnya. Ma'tuf alaihi itu yang diikut atasnya. Siapa yang diikut mana? Ikut pada mana? Macam tu, ya. Contohnya macam tadi uhtun ikut ahun, macam tu. Jadi ahun itulah yang dikatakan ma'tuf alaihi. Ma'tuf alaihi, ya. Baik, ya, kita sampai situ dulu. Kita punya kuliah insya-Allah akan datang kita sambung lagi ayat yang selanjutnya, ya. Kalau rajin sampai ayat 18, ya. Kalau rajin buat kerja rumah sampai ayat 18. Tapi minggu depan rasanya kita hadis, ya. Minggu depan hadis, ya. Baik, kita sudahi sama-sama dengan doa sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala zalika minasyahidin wasyakirin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma zakirna minhu ma nasina wa alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. La haula wa la quwwata illa billah.